Yes. Pakai kasut lah, jadi senang nak pulang. Kamu cuba sini. Yang mana itu menghadirkan ibadah yang kelima. Jadi saya ambil kesempatan di situ untuk azan dulu dan juga kita akan berdoa. InsyaAllah kedudukan kita di hari ini dirahmati dan juga diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, khususnya untuk kakak kita yang akan berangkat ke Tanah Suci. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة. Up, ya Allah. Di sini up, up. Siapa kunci pintu rumah? Duduk kat bawah ambil dua. Duduk ni, the prep pun je. Ha, the prep. Ha, okey. Ha, prep. Ha, okey. Ha, prep. Ha, okey. Ha, prep. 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 Ha, prep.
The check-in, the flight is 4:50, like 3 hours. Yeah, like that. But now it's going to be the time later. What? I mean, meaning tomorrow my sister is going to be late for her exam. So can you explain again about this flight information? You explain to me to this. Speak again, ah. Why? Why should I? I mean, they are changing. See you.
jagalah pantang larangnya yang boleh rosakkan haji, jauhkan maksiat dan yang sia-sia. Takutkan Allah yang Esa, ingat selalu padanya agar kita sentiasa memiliki jiwa hamba. Pergi haji artinya menuju Allah yang Esa, membawa hati dan diri yang hina, memberi hadiah kepada Allah. Berhati-hatilah mengharapnya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak.